damai, musuh mereka adalah Islam. Oleh karena itulah kita melihat, kita mesti merancang untuk kita memikirkan bagaimana untuk kita menjadikan, membentuk suatu kuasa untuk menghadapi musuh kita ini. Pada tahun saya bersama dengan Dr. Kamal Al-Helbawi sekitar 90-an, kita mengadakan suatu perhimpunan di perhimpunan bersama dengan Jamiah Islamiah Pakistan di Pakistan, dengan Parti Rafah dan juga dengan Parti Islam Malaysia PAS, untuk kita sama-sama mendirikan suatu himpunan Syu'ub Al-Islamiyah, himpunan umat Islam seluruhnya, setelah daripada kita melihat akan kegagalan yang telah dilakukan oleh himpunan bangsa-bangsa Arab terhadap mereka, maka kita membuat satu keputusan ini untuk kita memastikan bahawa kita bersatu menentang musuh-musuh Islam. Dan kita tengok pada tahun, pada perhimpunan yang dilakukan pada 29 hari bulan 5 di Turki, kita telah berjaya mengumpulkan hampir 200,000 orang atas dasar perbincangan yang telah kita lakukan itu. Dan kita dapat mengumpulkan apa yang telah kita persetujui di dalam Jamiah Syu'ubul Islamiyah ini, yang 150 tempat ini yang telah diketuai oleh Parti Islam Malaysia PAS. PAS dan diketuai hasil سأحكي لكم أيها الأحباب ماذا فعل عدونا بنا كمسلمين. كلما قامت جماعة أو قام تجمع للنهوض بهذه الأمة حاولوا بكل الطرق أن يحطموا، وفعلا استطاعوا في الماضي. إنهم مثلا أخي وحبيبي كمال الباوي، كنا نعمل سويا في الندوة العالمية للشباب الإسلامي، وأقمنا أكبر معسكرات إسلامية شهدها العالم الإسلامي. وكان الشباب حينما يأتي إلى هذه المعسكرات يخرج رجال يحملون هذا الدين بفهم الإسلام الصحيح. ماذا جرى؟ كانت الندوة العالمية للشباب الإسلامي ندوة عالمية، ما هيش ندوة سعودية. ثم بعد ذلك لما انتشرت هذه المبادئ وهذه المعسكرات على الساحة العالمية، ماذا فعلوا؟ قالوا لا، أنا من السعود الندوة العالمية للشباب الإسلامي. فأنا قلت لهم والله أنا آسف، أنا صرت الندوة العالمية للشباب الإسلامي على أساس ندوة لخدمة الإسلام وعلى أساس العالم، أما وأنتم السلام عليكم. وما هبطت الندوة وأصبحت لا وجود للمعسكرات. فشوف عن طريق مين؟ الحكومات، هذه واحدة. ولما نضجت فكرة الجامعة للشعوب الإسلامية، كنت أربكان وعاكف والقاضي حسين، ماذا فعلوا؟ حطوني في السجن سنة 96، وأربكان رئيس وزراء حطوه في السجن وانتهت القضية. شوف الحرب شرسة. ولذلك أقول بأعلى صوتي، إن لم تتحرر الأمة العربية والإسلامية من كل سلطان أجنبي ومن كل مستبد داخلي، لا حياة ستسطح لنا في المستقبل. تكبير الله. maka setelah daripada bangunnya apa yang telah kita rancangkan sebelum daripada ini untuk membangunkan suatu perhimpunan Syu'ub Islamiyah ini, maka kita melakukan suatu gerak kerja bersama. Kita melakukan suatu himpunan yang bersama dan kita mengumpulkan di muaskar. Dan saya dengan Dr. Kamal Al-Bawi sendiri bekerja keras membincangkan, merencanakan bagaimana untuk kita melakukan nadwah di peringkat antarabangsa. Kita melakukan muaskar-muaskar dan kita membangkitkan semangat-semangat kita untuk kita membentuk kesatuan yang hebat ini di dalam apa yang kita putuskan di dalam
pembentukan perhimpunan Jamiah Syumuh Al-Islamiyah peringkat dunia ini. Dan saya pada masa itu berbincang dengan Syekh Antagani Syekh Fatih Husin sendiri. Dan pada hasil daripada perbincangan itu sehinggalah tahun 1996 saya telah ditangkap dan dipenjarakan. Dan saya bangun dengan jelas menyatakan dengan suara yang benar dan yang hak bahawa sekiranya umat Islam ini tidak dapat dibebaskan dan tidak dapat disatukan, maka dengan itu kita tetap terus akan memperjuangkan hal ini. Ayuhal ikhwa wal akhwat, baqiya syai'un muhim jadi, wahia al-qadiyyah al-filistiniyah. هذه القضية التي يجب أن نفهمها فهما دقيقا ونورثها لأبنائنا وأحفادنا حتى لا تضيع. يجب أن نعلم جميعا ونؤمن بهذا الكلام الذي سأقوله الآن. ما في حاجة عندنا اسمها إسرائيل، عندنا حاجة اسمها عصابات صهيونية استولت على أرض ليست لها، قتلت الرجال والنساء والأطفال وجرفت الأرض وهدمت البيوت وطردت الرجال والنساء، فليس لهم عندنا إلا المقاومة حتى يخرجوا من بلادنا. أرجو من كل كبير وصغير، امرأة وفتاة، شاب وطفل، أن تكون هذه القضية واضحة في عقله وفي ضميره وفي حياته بهذا الوضوح، ثم بعد ذلك نعمل جميعا لطرد هذا العدو من بلادنا. ما استطعنا إلى ذلك سبيل. ولذلك أقول لكم أن القضية الفلسطينية يجب أن تكون في بؤرة حياتنا وعقولنا، بؤرة أعمالنا في كل وقت وفي كل حين. Bagi lagi kepada kita untuk kita mengingatkan suatu perkara yang amat penting bagi kita semua, ialah tentang Palestin. Dan harus sewajibnya kita memahami Palestin ini dengan kepahaman yang jelas, dan untuk kita macam mana kita memahami bahawa musuh kita di Palestin ialah Sahyuni Zionis yang mereka telah menakluki bumi Palestin. Mereka telah membunuh orang tua, kanak-kanak, dan mereka menghancurkan rumah-rumah di samping mereka, memperkosa dan melakukan perkara yang tidak elok kepada perempuan-perempuan kita. Maka dengan itu, dengan apa yang telah mereka lakukan ini, tidak ada jalan lain lagi kepada kita kecuali dengan kita terus berjuang dan mempertahankan hak kita ini sehinggalah Allah Subhanahu wa taala memberi kemenangan kepada kita. Saya mengharapkan dan seru kamu semua, sama ada kita yang besar yang kecil, lelaki perempuan, untuk sama-sama kita jelas terhadap qadiyah Palestin ini sehingga kita dapat mengeluarkan dan mengeluarkan musuh kita iaitu Israel Zionis ini daripada bumi Palestin. Sesungguhnya qadiyah isu Palestin ini adalah isu bersama untuk sama-sama ولقد ضرر إخوانكم في فلسطين المثل الأعلى في الجهاد والصبر والعمل الجاد لطرد هذا العدو الخبيث من أرضنا، وعلى رأس هؤلاء المجاهدين حركة حماس. فأرجو أن تضعوها موضع الجد ولا تبخلوا عليها بأي عون مادي وغير مادي. فهذه الحركة المباركة التي صمدت هذا الصمود العجيب الذي لا يقوى عليه إلا أولي العزم من الرجال والنساء، علينا أن نقف بجوارهم، ندعمهم ونعينهم في كل شيء. وأنا أعلم جيدا أن باث قام بدور عظيم أثناء حرب غزة، أعلم هذا. كنت على علم بما يقومون به ولله الحمد، فجزاهم الله خيرا. حزب باص يعني يعيش مع هذه الأمة بكل آلامها وبكل أحلامها.
dan apa yang telah dilakukan oleh saudara-saudara pejuang-pejuang kita di Palestina, dengan mereka telah mengusir, memerangi musuh-musuh mereka dan antara yang bersungguh-sungguh dan memperjuangkan hak mereka rakyat di Palestina, antara ialah Harakat Islamiah Hamas. Harakat Islamiah Hamas ini bersungguh-sungguh di dalam memperjuangkan rakyat Islam di Palestina dan bumi Palestina itu sendiri. Mereka adalah satu kekuatan yang amat menakjubkan yang dapat membebas dan menakutkan musuh mereka. Dan di kalangan mereka ada yang lelaki dan ada yang perempuan yang bersungguh-sungguh mempertahankan tanah air mereka. Dengan demikian, wajib kepada kita semua untuk kita menyokong mereka dan berada di sekeliling mereka dengan memberi bantuan kepada mereka. Dan saya mengetahui bahawa Parti Islam semasa PAS ini banyak membantu dan memberi sokongan kepada Hamas, khususnya di dalam peperangan, di dalam serangan Israel kepada Gaza yang lepas, kepada bumi Gaza, Gaza yang lepas. Maka PAS ini sebenarnya telah hidup bersama-sama dengan mereka, seolah-olah mereka telah bersama-sama dengan masyarakat yang berada di bumi Palestin. Dan itu adalah merupakan sokongan yang amat baik daripada Parti Islam Semalaysia PAS. تعلمون جيدا أيها الإخوة الأخوات ماذا حدث في غزة من الاعتداء الصهيوني الفاجر على أحبابنا هناك، وعلى الاعتداء الإجرامي الذي قام به النظام المصري ضد أبناء هذه الأمة. وتذكرون جيدا ماذا كان يحدث للسفارات المصرية في كل بقاع الدنيا حينما يسبون المصريين ويسبون السفارات المصرية. فوقفت بأعلى صوتي، قلت لهم لا تسبوا مصر، مصر عظيمة، عظيمة برجالها وبثقافتها وبحضاراتها وبنسائها وبأزهرها، لا تسبوا مصر، إنما سبوا هذا النظام الفاسد في عز أوج عظمة حسني مبارك ورجاله. Kamu mengetahui semua apa yang telah berlaku di bumi Gaza, yang telah diperlakukan oleh musuh-musuh Islam, Zionis, yang mereka telah menyerang dan menidakkan hak masyarakat Gaza itu sendiri. Di samping dibantu oleh nizam sistem yang ada di bumi Mesir itu sendiri, disokong oleh pihak kerajaan yang memerintah Mesir itu sendiri. Dan saya sendiri bangun dan menyatakan apabila setelah daripada rakyat bangun dan memarahi Mesir di atas apa bantuan yang mereka sokong kepada musuh-musuh Islam, saya bangun dengan jelas dengan menyatakan bahawa jangan engkau membenci dan jangan engkau menyalahkan Mesir, kerana sesungguhnya Mesir telah mengeluarkan ulama-ulamanya. Di Mesir itu telah mengeluarkan ada azharnya, ada tokoh ulamanya, ada pejuangnya, dan ada bantuan yang dilakukan untuk Palestin. Tetapi hendaklah kau caci dan cela kepada nizam, kepada sistem pemerintahan yang ada di Mesir yang telah diketuai oleh Hosni Mubarak. Dan dengan sebab sistem pemerintahan yang diperintah oleh Hosni Mubarak itulah sebenarnya yang telah merosakkan sistem Mesir itu sendiri, tetapi bukannya Mesir dan masyarakat Mesir yang bersalah. وبقدر إيماني بمستقبل هذه الأمة بأن الله سبحانه وتعالى ناصرها، ولكن أريد أن أقول لكم وبكل صدق أن تشغلوا أنفسكم، انظروا إلى العالم الإسلامي أيها الأحباب. مسلمين يقتلوا مسلمين في أفغانستان، مسلمين يقتلوا مسلمين في العراق، مسلمين يقتلوا مسلمين في دارفور، مسلمين يقتلوا مسلمين في الصومال، وجاءتنا الطامة الكبرى في اليمن وليبيا وسوريا، مسلمين بيقتلوا مسلمين. ألا يستدعي منا هذا الأمر إلى أن نفكر جيدا كيف ننقذ المسلمين ونحقن دماءهم؟ سؤال أطرحه عليكم. Dan dengan kadar
iman yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan ini pada saya, saya melihat bahwa hendaklah sama-sama kita melihat masa depan umat kita. Saya ingin menyatakan di sini bahwa hendaklah kamu sekalian untuk kamu berfikir dengan betul-betul melihat kepada apa yang telah berlaku di sekeliling kamu terhadap dunia Islam. Bagaimana Islam berperang sesama mereka. Islam berperang dengan Islam. Lihat sajalah yang berlaku di Iraq, di Afghanistan, di Darfur, di Somalia, Libya, Suria. Umat Islam berperang sesama mereka. Dengan itu bagaimanakah untuk kita fikir untuk kita menyelamatkan umat Islam ini supaya mereka ini bersatu dan tidak berperang sesama sendiri. وثقتي في نصر الله كبيرة وبدأت بشائرها في انتصار الثورة المصرية ولا يدعي أحدا أنه صاحبها إنما هو الله سبحانه وتعالى عز وجل هو صاحبها لأنه قد اطلع على قلوب المصريين وعرف مدى صبرهم وإيمانهم فكافأهم بنصر هذه الثورة لو تعلم 18 يوما في ميدان التحرير إذا كنتم هناك تعرفوا حقيقة الشعب المصري ميدان التحرير ده كان يمثل خلق المصريين وقوة المصريين وتعاون المصريين وإيثار المصريين هذا ميدان التحرير كان يمثل الوجه الحقيقي لمصر ثم بعد ذلك بعدما قامت الثورة يسخر الله سبحانه وتعالى الجيش لحمايتها وهذا ليس لأحد دخل فيه إلا الله عز وجل ولذلك هنا ثقتي بالله عز وجل أنه ناصر لهذه الأمة قادم إن شاء الله تعالى. Dan apa yang berlaku di bumi Mesir kita melihat bahwa bagaimana berlakunya kemenangan di dalam sawah revolusi Mesir baru-baru ini dan berlaku tercetusnya revolusi Mesir ini tidak ada seorang pun yang boleh mendakwa siapakah penyebab kepada kemenangan revolusi ini. Sesungguhnya yang memberi kemenangan kepada revolusi ini ialah Allah Subhanahu wa taala. Allah taala telah memberi dan mengurniakan kemenangan ini setelah daripada kita melihat masyarakat Mesir bersungguh-sungguh untuk menghancurkan kezaliman ini selama 18 hari di medan tahrir. Kita melihat di situlah wajah sebenar Mesir dengan kesatuan yang ditunjukkan oleh mereka, dengan kumpulan yang ditunjukkan oleh mereka, bantuan sesama mereka, ihsan yang telah diberikan oleh mereka. Dan inilah sebenarnya adalah kesatuan yang sebenar yang telah diwujudkan di medan tahrir itu. Sehingga selepas revolusi itu Allah Subhanahu wa taala melindungi Mesir dan saya yakin bahawa Allah Subhanahu wa taala akan melindungi Mesir dan pejuang-pejuangnya ke arah suatu kemenangan yang sejati. Allah. وبدأت بشائر هذا النصر في القضاء على هذا الظالم الطاغية القذافي ورجاله. ثم بعد ذلك انتخابات تونس وظهور التيار الإسلامي بهذا الظهور الراقي. أليس هذه نعمة من الله عز وجل؟ ونسأله سبحانه أتم نعمتنا علينا بالقضاء على هؤلاء الطغاة في اليمن وسوريا وغيرها إن شاء الله تعالى. Dengan itulah kita melihat bahwa apa yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala pada saat ini untuk kita menghancurkan segala kezaliman, kemungkaran yang ada dan kita melihat lihat sajalah yang berlaku di Libya bagaimana berlakunya kejatuhan Qazafi dan di Tunisia kebangkitan Islam yang telah bangkit kemenangan kepada Parti Islam dalam pilihan raya baru-baru ini. Dan apakah ini semua adalah merupakan suatu nikmat? Ia adalah merupakan suatu nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala dan kita mengharapkan kezaliman yang berlaku di tempat lain di Suria, di Yaman akan berakhir dan seterusnya akan berakhirlah kezaliman ini dan akan digantikan dengan suatu kebenaran. A'lamu jayyidan anna fi nufusi kathirin minkum wa fi 'uqulihim as'ila. وكم كنت أود
أن أجيب على أسئلتكم ولا أترك في نفس أحد منكم سؤالا، ولكن كان قبل أن أترك مكاني لو سمح لي رئيس المؤتمر أن أخذ 3-4 أسئلة بس. من كان في نفسه سؤال يريد أن يوجهه إلي في أي قضية من القضايا مرحبا بكم، وإلا أقول لكم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات.